Hi guys, selamat kembali ke YouTube channel GR Lifestyle. Saya Faiz, asal daripada Perak, Air Tawar. Okey, saya ingin memperkenalkan jentera kesayangan saya, FD2 Type R, original Type R, berkonsepkan feel Honda Twin Cam Work. Okey, saya memakai rim saiz 18. 18 brand AME Tracer. Ori Japan, Enkai lah, keluaran Enkai. Saiz 18, JJ9J, offset 35. Dia beza dengan sport rim belakang, lebar, depan lebar lagi. Belakang 18, J 8.5. Okey, rotor saya pakai Wellwood 6 piston. Kalau FD2R biasa standard dia Brembo 4 piston aja. Ni 6 piston dia, cengkaman dia lagi padu lah. Okey. FD2R feel dia beza body part lah. Okey, ni hood CF ori. Dia ada lubang angin lah, masuk lubang angin beza lah. Kalau daripada model-model lain, FD2R biasa lain lah. Okey, bumper dia lain, cutting dia lain, berbeza dengan Type R biasa lah. Okay, grill feel, dia cutting dia macam ni, simple je cutting dia. Okay, lampu standard, saya cuma tinted hitam sikit, baru bagi garang sikit lah. Okay, dia punya fender white fender dia ada kembang sikit, jadi dia punya cutting feel memang dia konsep feel ni dia memang kembang. Kalau standardnya dia bawah ni dia naik sikit terus je, ni dia kembang sikit, dia ada lubang sini. Lepas tu dia, bila dia dah kembang, kalau nak pakai daun pisang ni tak boleh pakai daun pisang standard dalam ni. Daun pisang standard dia kena custom, dia kena besarkan sikit, kena buat kat ni, modified lah, barang-barang modified. Okey, lain tak ada apa. Ha, ni ada tambahan sikit untuk feel. Ini apa, saya tak ingat nama dia. Okey, spoiler dia cutting standard je, spoiler standard macam FD2R biasa, cuma dia ada fin spoiler, tambahan fin spoiler kiri kanan. Lepas tu lampu dia ada yelip. Untuk feel dia ada yelip untuk tutup sikit lah. Okay. Sistem exhaust, saya pakai Scantu Mega Power. Dia punya nama Mega Power lah. Piping 3 inci daripada depan. Muffler pun 3 inci. 3 inci dia, bunyi dia, Scantu ni dia padu sikit lah daripada biasa orang pakai JS. K-Tune, tapi saya dah pakai JS, okey, tapi saya dah pakai ni, baru tukar Scantu ni, lagi padu lah bunyi dia, sedap, tak bising, tak nyaring, dia syahdu bunyi dia. Okey, diffuser pun feel ni dia cutting lain sikit lah, dia ada sini. Lepas tu kalau berbeza dengan biasa kalau Mugen pun lain, dia ni feel punya diffuser. Okey, sekarang kita pergi saya belanja interior dalam pula. Okey. Barang dalam semua dashboard standard, jadi saya tambahan meter, defi meter ni daripada defi Advan. Ni meter untuk temperature minyak, pressure dan oil water temp. Ini ZD, dia baca untuk RPM minyak pun boleh baca. Ni RPM meter, kalau dia lebih, kita setting dia lebih RPM, dia akan menyala lampu ni, warning, jangan overrest sangat lah, ada warning, jadi kita slow. Okey, nah ni satu lagi barang. Ini mahal ni dulu. Dulu saya beli bawah 1000 lah. Dia panggil gear shift indicator. Sekarang barang ni dah tak banyak keluaran. Mungkin dah stop production.
Eh, kalau orang jual sekarang ah, 1000 lebih pun berlaku ni. Barang jarang ada sekarang. Lain tak ada apa. Gear knot saya pakai seeker. Seeker daripada seeker gear knot. Okey, hi guys. Sekarang kita tengok enjin pula. Okey, enjin. Enjin asal kalau standard FD2R, dia enjin dia kod K20A. Sekarang saya baru upgrade enjin K24. CC dia lebih sikit lah daripada enjin CL9 high spec. Saya tu saya pakai tukar untuk blok saja. Blok piston dia saiz besar sikit lah. Saiz dia 87 mm. Blok lain semua saya pakai balik Type R punya lah. Head, intake, gearbox, cuma clutch plate lah saya tukar Ogura single plate. Loceng lah. Kalau tekan bunyi kering-kering. Lain tak ada apa. Enjin bay baru cat. Okay, open port. Open port custom. Custom. Ni besar sikit ni. 6 inci ke 7 inci saya tak pasti. Lain tak ada apa. Cuma ni lah. Modified ni korek sikit. Bagi padu lagi lah. Dia punya lubang angin dalam semua korek. Head pun ada korek sikit. Horsepower kasih lah. Kalau orang tahu K24, tahulah horsepower dia berapa. Okey, radiator saya pakai radiator block alloy. Alloy double plate, double layer. ECU bahasa ECU standard. Cuma tuning pakai Honda Data lah. Enjin ni baru siap. Pomen saya dekat Shah Alam bengkel flow tuner Shah Alam section 26. Okey bang, memang best lah saya tengok abang punya kereta kan. Ya. Lari dia pandu pun, abang pandu pun laju juga ni. Tapi sekarang kena berhati-hati. Okey. So saya nak tanya, banyak barang juga abang pernah buat untuk kereta ni. Macam mana abang boleh ada minat untuk buat kereta macam ni semua? Abang dapat minat ni daripada siapa? So abang cuba explain sikit macam mana abang boleh ada minat macam ni nak buat semua. Okey. Biasa Honda ni dia kegilaan remaja lah. Lelaki. Macam model EK tu saya minat juga. Tapi FD2R ni dia cutting dia garang. Walaupun dia dah lama, dia punya maintain handsome tu membuatkan saya minat lah. Honda lain pun minat. EK, EG. Tapi saya lebih kepada minat ke FD lah. Okay, modify engine ni biasalah. Kawan-kawan racun kan. Tukar engine, tukar ini. Betul kita ada minat sekali. So basically abang dapat minat ni daripada kawan-kawan lah, kira yes. Kawan racun sama abang lah. Kena racun kau-kau ni. Racun itu benar. Okey bang, untuk kereta ni lebih kurang berapa total abang sudah belanja untuk kereta ni? Ayuh, total tu banyak jugalah. Enjin saja pun barang-barang Honda biasa lah, mahal kan. Kelas speed saja dah 3000. Kalau blok saja 2000 boleh kira lah. In total banyak. Lebih kurang anggaran? Lebih kurang baru ni modify engine saja lebih kurang 13 lah. 13. Engine saja, interior, body part lain harga. Kalau itu semua part. Kira satu kali total lebih kurang? Total dalam 13, 14, 15. 18 juga. Lebih kurang 18,000 macam tu lah. Kira banyak juga ah. Buat sikit-sikit kan. Sikit-sikit, lama-lama jadi bukit. Okey. Macam enjin semua abang sudah kacau untuk kereta ni. Abang pernah try tak Demia top? Abang sudah pergi sampai berapa? Demia top. Woi, top mah. Saya tekan lah 1.3 pun. Ada pedal ada lagi tapi woi tak berani tekan lah. 1.3 pun sudah tak berani. Ada lagi 1.3 tu, 1.4 1.5 boleh dapat lah. Standard K24 orang tahulah jahat dia macam mana kan. Memang jahat lah abang punya kereta. Dia punya bunyi memang line daripada line punya. Okay guys, so nanti saya share dia punya bunyi semua.
Okay, hi guys, jangan lupa untuk support YouTube channel GR Lifestyle. Follow, subscribe, komen dan share. Terbaik.